الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga baginda, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa istiqamah mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, sebelum kita meneruskan kajian kita daripada dua kitab. Yang pertama adalah Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Asy-Syaikh Ibni Ajibah radhiyallahu taala anhu Al-Hasani. Demikian juga kitab yang kedua adalah kitab Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu taala anhu anil jami'. Namun sebelum kita memulakan pengajian kita akan seperti biasa, macam biasa kita akan membaca salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat yang ringkas sebanyak 11 kali. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah. Moga-moga dengan bacaan salawat kita ini Allah Subhanahu wa taala meleburkan dan menghancurkan serta memaafkan seluruh dosa kesilapan kita. Demikian juga membersihkan jiwa kita daripada segala apapun jua yang menjadi penghalang antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga dengan berkat salawat ini kita diberikan kematian atau kita mati dalam keadaan husnul khatimah, mendapatkan syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga dihimpun bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti bersama keluarga kita, para sahabat kita, istri dan anak kita, demikian juga kaum muslimin dan muslimat secara keseluruhannya. Allahumma amin. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan memulakan pengajian kita pada muka surat 48 atau halaman 48 dari kitab Mi'rajut Tasyawuf. Bagi para sahabat yang ingin menyimak bacaan kitab ini, kitab Arabnya lah, silahkan download di link yang telah saya kirim di Facebook. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Min kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf Lisy-Syaikh Al-Imam Sayyidi Ibni Ajibah radhiyallahu taala an. Wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhina وشيوخه وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين
ila an qala radhiyallahu ta'ala an al-hal wal maqam. Pembahasan seterusnya adalah tentang istilah al-hal dan maqam. Ini merupakan istilah yang ke-50 dan 51. Kita selalu dengar hal ya, dan maqam. Apa maksud dan pengertian dari dua istilah ini? Dua istilah ini adalah dua istilah yang paling sering dan paling selalu kita dengar ketika kita membaca kitab-kitab tasawuf. Tetapi sangat jarang di antara kita yang memahaminya dengan baik. Bahkan terkadang kita memahami istilah maqam itu hanya dari pengertian atau makna bahasa saja. Atau mungkin kita menggunakan istilah-istilah yang lain yang sebenarnya tidak sealur dan tidak serasi dengan apa yang digunakan oleh para ulama tasawuf. Oleh sebab itu, perlu kita mengetahui dan memahami secara mendalam setiap istilah-istilah sebagai alat bagi para sufi ahli tasawuf dalam menyampaikan pesan-pesan, demikian juga ajaran-ajaran kerohanian mereka dalam ilmu tasawuf. Seperti yang telah saya jelaskan dan terangkan pada malam tadi ya, bahwa setiap cabang ilmu atau cawangan ilmu menggunakan istilah-istilah yang mungkin pada zahirnya nampak serupa, akan tetapi pemahaman dan pengertian dia cukup berbeza. Seperti mana yang saya bagi contoh malam tadi, istilah antara jamak menurut ilmu nahwu, jamak menurut ilmu fiqh, dan jamak menurut ilmu tasawuf. Yang walaupun ianya adalah satu kata yang sama dan serupa, akan tetapi pengertian dan maksud pada setiap cawangan ilmu itu cukup berbeza. Dan mohon maaf kepada para sahabat dari Indonesia, kebiasaan saya dalam diskusi dan pengajian-pengajian, saya menggunakan dua bahasa, mencampur-campur bahasa lah, ya, bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Al-halu wal maqam. Al-halu ma'nan yaridu 'ala al-qalbi min ghairi ta'ammudin wala jitilabin wala tasabbubin wala iktisabin min bastin aw qabtin ya aw syauqin aw inzi'ajin aw haibatin aw ihtiyajin wa yadhharu atharuhu 'ala al-jawarih qabla at-tamkin min syathin wa raqsin wa sayrin wa huyamin wa huwa atharu al-mahabbati li'annaha tuharriku as-sakina awwalan thumma tusakkinu wa tatma'in. Walidha qila fiha awwaluha jununun wa wasatuha fununun wa akhiruha sukunun wa qad yuktasabu al-halu binaw'in kahuduri hilaki dzikri wa isti'mali as-sima' atau as-sama'. Wa qad yutlabu iktisabuhu bi kharqil awaidin nafsi hina ya'tarihi burudatun wa futurun wa farqun wa huznun wa kasalun fayambagi ay yataharraka fi taskhiniha bima yuthqilu 'alayha min kharqil awaid. Wa qad yutlaqu al-halu 'ala al-maqami fayuqalu fulanun sara 'indahu asy-syuhud sara 'indahu asy-syuhud mathalan halan. Wa minhu qaulul majzubi radhiyallahu ta'ala an haqqaqtu ma wajadtu ghairahu wa amsaytu fil hali hani. Istilah yang ke-50 adalah al-hal dan yang ke-51 adalah al-maqam. Kita mulai dari istilah yang ke-50. Al-hal. Al-hal ialah makna yang datang kepada hati tanpa disengaja. Al-hal itu adalah suatu keadaan atau seperti suatu perasaan yang datang dalam hati kita tanpa kesengajaan. Tiba-tiba saya datang. Tanpa ada sebab, tiba-tiba kita merasa sedih. Tanpa ada sebab, tiba-tiba saja kita merasa galau. Tanpa ada sebab, terkadang-kadang kita tiba-tiba saja gembira. Kita bingung, kita pusing, bingung lah. Ini sebabnya apa? Ya. Kok tiba-tiba saja hati kita kayak berbunga-bunga begitulah. Atau kebalikannya, tiba-tiba kita dirundung Ka'abah istilahnya kalau dalam bahasa Arab. Ka'abah itu dirundung duka. Seolah-olah ada sesuatu yang sedang menimpa diri kita sehingga menimbulkan suasana hati yang tidak seberapa kita inginkan, menyebabkan kita lesu, kita lemah, bahkan terkadang kita merasa bosan. Tanpa ada sebab, tiba-tiba saya seperti itu.
Bahkan terkadang kita merasa merasa bosanlah hidup, ya kan? Dan pada masa tertentu kebalikan dari sifat bosan dan jenuh itu berganti dengan secara tiba-tiba dengan satu semangat yang kita tidak ketahui asalnya dari mana. Nah, itulah yang diistilahkan dengan al-hal dalam istilah tasawuf. Seperti itu ya. Yaitu makna yang datang kepada hati tanpa disengaja. Sesuatu yang tiba-tiba saja datang dan merubah suasana hati kita tanpa kita sadari. Tiba-tiba saja terjadi dan berlaku. Tanpa diusahakan, tanpa disengaja dan tanpa diusahakan, tanpa sebab dan tanpa dicari. Kita tidak pernah mencari-cari suasana hati itu, kita tidak pernah mencari rasa dan lintasan dalam hati kita itu. Ya, sama ada dalam ketika mana seorang dalam keadaan basut itu kelegaan, merasa lega, merasa serono, merasa gembira, merasa bahagia. Demikian juga al-qabd atau tertekan, tiba-tiba saya tertekan macam itu. Ya, seolah-olah ada lori atau ada gunung yang menghimpit diri kita tanpa kita sengaja, tanpa kita sadar. Demikian juga tanpa adanya asbab dan kita tidak pernah mencarinya. Tiba-tiba saya datang ya, menghampiri hati kita dan merubah suasana hati kita, mengubah suasana hati kita dengan suasana yang kita tidak pahami dengan baik. Terkadang menyebabkan kita bingung. Ya, kita tertegun dan bingung. Demikian juga rindu, gelora, haibah, keagungan atau kekaguman. Tiba-tiba saja kita kagum kepada sesuatu yang kita tidak mengetahui dan tidak mengenal sesuatu itu apa. Ya kan, tiba-tiba saja kita melihat sesuatu, wah bagus sekali ya. Ya, padahal sesuatu itu tidak seberapa kita ketahui dan kita kenali. Ya, tapi suasana itu tiba-tiba saja datang. Demikian juga getaran rasa yang lain. Ya, sedih, benci, bosan, segala jenis suasana hati yang datang tiba-tiba menghampiri hati kita dan meliputi serta menyelimuti hati itu tanpa kita sadari. Yang menyebabkan kita bingung, yang menyebabkan terkadang kita tidak paham apa yang sebenarnya terjadi pada diri kita. Dan saya rasa semua kita pernah mengalami hal seperti itu. Tiba-tiba saja ada perubahan suasana hati yang menyebabkan kita bingung dan terperangah lah istilah kita. Terkesima, apa ini? Kok saya seperti ini? Kok saya bodoh banget gitu. Tiba-tiba saja kok kayak orang bodoh seperti itu. Nah, itulah yang diistilahkan dengan al-hal dalam istilah tasawuf. Kesan zahirnya pada jasad sebelum rasa itu kukuh dan kuat akan memunculkan berbagai gejolak. Sama ada dari pengaruh syat bicara yang tidak terarah. Syat itu adalah satu istilah dalam istilah tasawuf, yang mana syat ini adalah suatu keadaan di mana seorang mengucapkan perkataan-perkataan atau ucapan-ucapan yang di luar kontrol, di luar kontrol, tanpa disadari. Demikian juga menyebabkan seorang itu tiba-tiba saja menari, ya kan, berjalan atau dalam kondisi kebingungan. Ini dimaklumi sebagai kesan cinta. Dan hal ini biasanya terjadi dalam hati seorang merupakan imbas atau merupakan kesan dari gelora cinta yang sedang membakar hatinya, yang menyebabkan dia terkadang tanpa sebab dia kakinya menghentak-hentak, merasa asyik lah begitu. Kan biasanya tiba-tiba kita memukul sesuatu kan, menggendang sesuatu tiba-tiba. Kita nggak tahu sebabnya apa, ya kan? Kita tidak ada sebab, tidak ada petunjuk dari luar, tiba-tiba saja kita merasa asyik. Nah, kata beliau itu merupakan kesan atau pengaruh dari gelora cinta yang sedang membakar jiwa kita, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti itu. Dan itu pasti terjadi ataupun berlaku di kalangan para salikin, seseorang yang sedang melakukan pencarian cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pasti terjadi. Kalau keadaan seperti ini tidak pernah terjadi dalam hati seseorang, itu bermakna dia belum pernah melalui perjalanan atau pencarian cinta sejati kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena cinta pada mulanya akan menggerakkan yang diam, kemudian diam yang tenang, ya, yang merupakan efek ya kebingungan akan cinta. Jadi kekuatan atau energi cinta ini luar biasa. Ya.
aneh lah, pelik dalam bahasa Melayu. Ya. Dengan cinta seseorang itu boleh bertukar menjadi periang. Periang ini maknanya orang yang senantiasa happy. Walaupun pada mulanya itu murung macam ni aja. Orang ajak makan sekali dia tak nak. Ya, nak ajak makan angin, pusing-pusing, jalan-jalan lah istilah dalam bahasa Indonesia dia. Tak ada selera, tak ada semangat langsung. Tapi bila mana hati dia telah terbakar oleh gelora rasa cinta yang membara kepada seseorang, ya, lalu diajak oleh seorang itu untuk melakukan aktiviti apapun juga, malah terkadang-kadang belum lagi diajak dia dah bangkit, ya, bergerak. Ya, yang pada awalnya dia banyak diam, banyak senyap, tetapi kekuatan cinta itulah yang mengubah seseorang atau suasana hati seorang menjadi lebih semangat, menjadi lebih energik lah istilah kita. Atau kebalikannya, ya, ada tipikal manusia ketika dia berada dalam keadaan biasa aja, normal, ya, dia banyak riang gembira. Memang pembawaan dia macam itu, karakter dia macam itu. Dia adalah seorang yang periang. Periang itu maknanya orang yang senantiasa gembira, orang yang senantiasa ceria. Ya kan? Tapi bila mana hati dia telah tertekan oleh gelora cinta, ya, oleh hentakan-hentakan rasa cinta itu, tiba-tiba saja dia menjadi seorang yang pendiam. Ya, memang luar biasa manusia ini mempunyai karakter yang berbeza-beza. Dan ada di antara jenis manusia ini cara mengungkapkan rasa cintanya kepada seseorang itu dengan cara diam. Ya, dengan cara diam. Ya kan? Dia diam di hadapan seseorang yang dicintainya itu bukan berarti dia sedang marah atau dia sedang merasa kecewa dengan apa yang terjadi. Akan tetapi malah itulah yang menjadi wasilah atau perantara bagi dia untuk mengungkapkan rasa cinta dalam jiwanya. Ada orang yang seperti itu. Dan itu pernah berlaku di zaman Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu taala. Pada suatu masa beliau berhimpun bersama para sahabat beliau, dan para sahabat beliau ini atau para murid beliau ini adalah daripada golongan para ulama dan para aulia. Berhimpun, bermuzakarah, berdiskus lah istilah kita, berdiskusi. Lalu Sayyidil Imam Al-Junaid radhiyallahu ta'ala bertanya kepada beberapa orang daripada sahabat dan murid-murid beliau yang sedang berhimpun tentang makna dan hakikat cinta. Ya, lalu beliau menunjuk satu persatu. Sila Tuhan, apa pengertian cinta atau apa yang Tuhan paham berkenaan dengan hakikat cinta? Setiap ulama itu mengungkapkan apa yang dia orang faham berkenaan dengan cinta. Di samping atau di dekat daripada Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu ta'ala ada seorang pemuda yang masih belia lagi, masih muda lagi. Kalangan mungkin dalam 25-27 tahun lah. Ya. Beliau ini duduk dengan menundukkan kepala, tak mampu nak mengangkat kepala dia. Dia dengar cakap penjelasan para ulama itu tunduk, seolah-olah di atas kepala dia ada burung. Dia tunduk, ya, macam ada beban di atas kepala dia. Lalu sampailah kepada giliran si pemuda ini untuk memberikan pandangan dan penerangan tentang cinta yang dia faham. Ya. Ketika Al-Imamul Junaid bertanya kepada pemuda ini, wahai syabab, wahai syab, wahai seorang pemuda, coba terangkan kepada kami apa yang kamu faham tentang hakikat cinta. Pemuda ini tak mengeluarkan sepatah kata pun, ya, tidak menjawab sepatah kata pun. Seorang pemuda ini hanya menarik nafas menarik nafas dengan cukup dalam, ya. Setelah itu dia menundukkan kepalanya dan pingsan pada saat itu juga. Ya, pingsan pada saat itu. Kalau istilah kita itu macam inilah contoh dia. Al-Imamul Junaid bertanya, wahai pemuda, ya, seorang pemuda, bang, ya, tanyalah, coba bang, ya, terangkan kepada kami hakikat cinta yang abang faham. Beliau tidak mampu mengangkat kepala, tidak mampu melihat kepada Al-Imamul Junaid, akan tetapi beliau setakat menghela nafas yang cukup dalam. Macam tu, lepas tu beliau pingsan. Masya Allah, Al-Imamul Junaid mengatakan, inilah hakikat cinta yang sebenar.
ketika cinta itu telah menguasai jiwa dan menyebabkan seseorang ya keluar daripada kesadaran diri. Hakikat cinta seperti itu. Coba kita lihat orang yang sedang jatuh cinta, yang dibamuk cinta lah, yang sedang kasmaran. Memang tingkah laku dia cukup pelik. Seperti yang saya ceritakan semalam kan, tentang apa yang berlaku pada Majnun Laila, Ummul Qais itu. Ya, dia mencium pagar, mencium pokok, mencium batu, ya dinding rumah si Laila sebagai ungkapan rasa cinta, dan dia merasa ya seolah-olah semua apa yang dipeluk dan dicinta, yang dipeluk dan diciumnya serta diajak berbicara olehnya, ya sama ada pokok demikian juga yang lainnya, itu adalah kekasih dia. Itu orang yang dimabuk cinta lah, majnun bil hub, orang yang gila sebab cinta. Nah, jadi cara mengekspresikan suasana hati yang penuh dengan cinta dan kerinduan itu memang berbeza-beza mengikut karakter manusia masing-masing. Ada dengan cara bergembira, ada dengan cara menangis, ya kan? Ada dengan cara banyak bergerak, dan juga ada dengan cara yang banyak diam. Istilah dalam bahasa Indonesia itu membatu. Ya, membatu itu maknanya diam seperti batu, seperti itu. Oleh sebab itu dikatakan tentang cinta, pada mulanya ialah kehilangan kesadaran akal. Awwaluhu junun. Itu permulaan daripada cinta. Ya, cinta itu akan merenggut atau menguasai hati seorang hamba. Menguasai akal seorang hamba, hilang akal dia. Cinta seperti itu. Ya, menyebabkan seorang itu terkadang dia tidak sadar apa yang sedang berlaku pada dirinya, apa yang sedang dia buat. Ya kan? Terkadang-kadang selipar atau sendal yang dia guna itu pagi dan petang. Dia mempunyai dua selipar, dua pasang selipar atau sendal kan. Keluar daripada rumah di mana pada saat itu hati dia sedang dikuasai oleh rasa cinta dan rindu pada kasih dia, dan akal dia pun telah terenggut, telah hilang sebab rasa cinta itu. Dia keluar daripada rumah itu tanpa sadar dia mengambil pasangan sendal yang bukan pasangan dia. Dia mempunyai dua pasangan, ya. Kanan ya merah, kiri pula biru. Ya, dia mempunyai dua pasang sendal atau dua pasang selipar, ya sepasang berwarna merah dan sepasang berwarna biru. Tanpa sadar, tanpa ya dia perasan, dia ambillah pasangan yang berbeza. Itu permulaan daripada sesuatu yang permulaan dari rasa cinta yang menguasai akal seorang hamba. Ya. Kata beliau, al-hubbu al-hal ya awwaluhu junun wa wasatuhu ya funun wa akhiruhu sukun. Ya, dimulakan dengan hilangnya kesadaran akal. Kemudian peringkat yang kedua adalah ya melimpahnya ilmu dalam hati, dalam jiwa. Bila mana kesadaran itu telah kembali secara perlahan, secara sedikit demi sedikit, maka tanpa dia sadar, hati dia telah melimpah dengan ilmu dan pemahaman yang cukup mendalam tentang hakikat. Dan bila mana dia meneruskan dan senantiasa menjaga hati dia untuk tidak berpaling selain daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dia meneruskan perjalanan rohani itu, maka sampailah dia kepada penghujung ya daripada hal keadaan tersebut, yaitu ketenangan atau banyak berdiam dan tentram. Banyak diam. Itu kemuncak daripada hal keadaan cinta. Terkadang hal ini dapat diusahakan dengan cara menghadiri majelis-majelis zikir, demikian juga mendengarkan nasyid atau qasidah. Para ulama, para aulia, para mursyid selalu menggunakan kaedah ini atau cara ini untuk memancing dan untuk memancing dan mengumpan agar hal itu bersemai dalam jiwa para murid, ya kan? Selalunya ada mursyid yang menggunakan kaidah ini. Dia melihat dan menyaksikan murid-murid dia ini tak ada rasa langsung dalam jiwa mereka, ya kan? Lalu mereka membangkitkan hal kerohanian mereka dengan cara apa? Mengajak untuk membaca nasyid, mendengarkan qasidah, berzikir secara berjamaah. Tujuan dia adalah membangkitkan hal ya
hal itu adalah keadaan rohani, semangat kerohanian dalam jiwa mereka. Dan kebanyakan kaidah ini berjayalah untuk membangkitkan semangat para murid untuk memulakan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalau di Syria atau di Mesir atau di mana-mana jua pun, mana-mana tempat, ketika mereka sedang berhimpun dalam suatu majelis, ya, memperbincangkan tentang tajuk ilmu berkenaan dan tasawuf, setelah perbincangan tentang ilmu itu selesai, maka akan diteruskan dengan nasyid, ya, diteruskan dengan qasidah, diteruskan dengan zikir secara berjamaah. Tujuannya nak membawa ilmu itu masuk ke dalam hati, ya kan? Pada mulanya ketika kita sedang belajar, sedang bertalaki, ya, sedang mendengarkan kuliah dan ceramah, kita dengar ilmu kan, satu tajuk khas lah, misal tentang tasawuf, tentang kerohanian. Pada mulanya ilmu itu setakat masuk ke dalam akal aja, ya, singgah ke akal, menetap ke akal, tak boleh masuk ke hati, tak boleh terus masuk ke hati. Nah, para mursyid, para aulia ini memahami perkara itu, melihat dan menyaksikan, dia orang sedar bahwa ilmu yang telah pun dia orang sampaikan itu setakat melekat ke akal saja. Dan bila mana ilmu itu setakat melekat di akal tanpa masuk ke dalam jiwa menjadi berubah menjadi rasa, maka tidak akan terwujud perubahan, ya, pada karakter dan akhlak seorang hamba. Maka mursyid ini akan bangkit mengajak mereka untuk berzikir secara berjamaah, bersalawat secara berjamaah, membaca nasyid, membaca qasidah, contoh misal membaca burda, membaca maulid, demikian juga berzikir secara berjamaah. Tujuannya nak bawa ilmu kerohanian yang melekat dan singgah ke akal itu untuk masuk ke dalam hati dan bertukar atau berubah menjadi rasa dalam jiwa, ya, macam tu. Jadi terkadang orang yang tak faham, kenapa pula syekh ini berqasidah secara berjamaah, membaca nasyid, membaca maulid. Orang yang tak faham mungkin dia rasa pelik lah, ini macam pelik je. Walaupun sebenar itu adalah merupakan satu kaedah terapi jiwa, ya, untuk menyembuhkan penyakit-penyakit dalam hati melalui proses atau kaedah itu dengan membawa maklumat yang telah dihimpun oleh akal melalui ceramah dan pengajian tadi untuk boleh masuk ke dalam hati, meresap ke dalam jiwa dan bertukar menjadi rasa yang akan menghantar hati seorang hamba itu untuk melakukan perjalanan mencari cinta sejati, yaitu Allah Subhanahu wa taala, dan cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkadang hal ini, ya, ini dapat diusahakan dengan cara menghadiri majelis zikir, ya. Demikian juga mendengarkan nasyid ataupun qasidah. Dan terkadang untuk mendapatkannya dituntut dengan menentang adat kebiasaan nafsu, bermujahadah maksud dia. Ya, saat diselubungi keinginan rasa seperti gembira, bosan, ya, rasa jauh, ya, sedih dan malas. Kita kena mujahadah, kita kena buang. Sifat-sifat atau hal yang buruk itu kita kena buang. Ya. Hal itu kan ada dua, hal yang baik untuk kerohanian kita dan hal yang buruk untuk hati kita. Hal yang buruk itu contoh misal apa? Bosan, ya kan? Boring lah istilah kita, apatah lagi saat kita sedang lockdown seperti ini, ya, sedang berkurung, maka sifat bosan itu akan datang membayang-bayangi dan menghantui diri kita. Bosan, nak keluar rumah aja kan, gatal dah kaki dia, tapi tak dibenarkan nak keluar rumah, boleh nanti jumpa polis, boleh kena sebat ataupun mungkin boleh kena saman lah kan, ya. Dia berusaha untuk membuang rasa bosan, demikian juga rasa jenuh lah, rasa sedih dan malas dengan cara apa? Mujahadah, melawan keinginan itu, ya. Dia mencoba untuk membangkitkan semangat dia dengan memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, demikian juga dengan kefahaman ilmu yang cukup, ya. Tapi kalau tak ada ilmu, tak boleh bangkit dari suasana atau keadaan-keadaan sebegini. Kena ada ilmu, ada usaha dan keyakinan serta doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu sepatutnya dalam membangkitkan kondisi kerohanian memerlukan kepada sesuatu yang berat baginya dalam mengoyak adat kebiasaannya. Karena ada sesuatu yang berat bagi nafsu itu yang boleh mengoyak
kebiasaan-kebiasaan buruk seperti itu. Ya. Di antaranya adalah dengan bermujahadah, memaksa diri berzikir. Demikian juga atau sekurang-kurangnya memaksa diri kita untuk melakukan aktiviti yang berlawanan dengan sifat malas itu. Misal kita nak tidur aja kan, apatah lagi masa berkurung macam ini, ngantuk aja. Ya, tidur bosan, kita lawan dengan cara apa? Buat aja aktiviti apa, nak kemas-kemas rumah ke, nak basuh pinggan ke, atau mungkin di exercise lah kan, buat senaman. Ya, atau mungkin banyaklah yang boleh kita buat, susun kitab. Janji kita tidak memperturutkan tuntutan dari sifat malas dan bosan itu. Tapi bila mana kita memperturutkan, kita mengikuti alur atau irama kebosanan dan kemalasan itu, takut-takut di hal itu yang sepatutnya datang sementara masa saja akan bertukar menjadi makom, ya, yang sabit, yang tetap, yang kukuh, dan itu akan menjadi musibah dan malapetaka bagi kita. Ya, sukar dan susah nak buang kebiasaan itu bila mana telah menjadi sifat dan karakter dalam diri kita. Selagi belum lagi bertukar menjadi sifat dan kebiasaan dan menjadi sesuatu yang kukuh dalam jiwa kita, kita kena buang terus. Kita kena buang segera. Kita buang, kita paksa agar hal itu keluar daripada hati kita, hal itu lenyap dari hati kita sebelum bertukar menjadi makom. Sesuatu yang sabit, sesuatu yang kekal dan kukuh. Macam itu. Terkadang hal ini juga dipanggil atau dinamakan al-maqam. Terkadang-kadang lah, ya, para ulama ketika mana menyebut istilah hal, tapi yang dimaksud adalah maqam. Tetapi itu jarang diguna. Ya, sebab memang maqam itu sudah menjadi istilah yang khas, demikian juga hal pun juga telah menjadi istilah yang khas. Tak boleh kita nak campur-campur istilah. Tetapi ada juga di antara para ulama yang terkadang menyebut maqam itu dengan istilah hal, tapi itu jarang lah. Selalunya bila mana dia orang menggunakan atau menyebut maqam dalam bentuk hal, kat bawah itu dia akan bagi penerangan, dia akan bagi komen lah sikit, ya, tentang istilah yang beliau guna, yang menggunakan istilah hal tetapi maksud dia adalah maqam. Nah, itu kita kena faham tuh. Kita kena baca buku para ulama ini memang secara tersusun. Jangan lompat-lompat macam tupai lah kan. Kita kena baca secara tersusun. Sebab di setiap paragraf, di setiap awal ayat tuh, atau di setiap helai, di setiap muka surat itu terkadang ada istilah yang disebutkan oleh para ulama, yang bila mana istilah ini kita tidak faham dengan baik, dia akan membawa kita kepada kefahaman yang tak betul. Ya, kefahaman yang tak betul berkenaan dengan tajuk yang sedang kita bahas pada masa itu. Ya, boleh ya? Ya, macam itu. Kita kena baca secara tersusun. Ya, tersusun kita baca. Tuh. Oleh kerana itu, belajar atau ingin membaca kitab itu kita kena dari kulit ke kulit lah, istilah dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Arabnya itu harfan biharfin, sehuruf demi sehuruf. Jangan lompat-lompat. Baca tajuk, oh saya tak selera dengan tajuk ni, lompat kepada tajuk yang lain. Mana boleh, tak boleh lah macam tu. Sebab setiap tajuk yang ada dalam suatu kitab, apatah lagi kitab tasawuf tu, dia mempunyai hubung kait antara tajuk sebelum dan sesudahnya. Dan di situ ada asrar, ada rahasia. Ya, contoh misal, kita nak baca dan mencerna dalam bahasa Indonesia, mencerna kandungan kitab hikam Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari. Mula daripada kaedah pertama sampai kepada mula daripada hikmah yang pertama sampai yang terakhir itu berhubung kait, dan susunan dia macam itu adalah merupakan pengalaman spiritual yang diperoleh oleh Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari, dan merupakan step-step secara berperingkat yang kita kena lalui untuk boleh sampai kepada penghujung daripada perjalanan kerohanian. Oleh sebab itu, seseorang yang membaca hikam lompat-lompat, misalkan mula-mula dia baca hikam yang pertama, ya, min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur rajai 'inda wujudiz zalal. Lepas itu dia lompat pula kepada hikmah yang nomor 13 misal katalah, ya, atau ke-11 misalkan ijtihaduka fi ma dumina lak
wa taqsiruka fima dumina mink, ijtihaduka fima dumina lak, wa taqsiruka fima tuliba mink, dalilun ala intimasil basirati mink. Banyak hikmah yang dia terlepas pandang, dia tak baca. Nah, lepas itu pula dia lompat pada hikmah yang nomor 100 lah. Memang dia tak boleh faham langsung apa yang ada dalam kitab itu. Jadi kita kena sabar, baca kitab kena sabar, baca satu demi satu kan, fahami dengan baik. Kalau dalam bahasa Melayu itu hadam dengan baik lah, hadam. Kalau dalam bahasa Indonesia cernalah dengan baik. Seperti itu. Jangan menggunakan nafsu. Ya nak khatam, dia janji khatam tapi lompat-lompat tak ada ya. Munafaat dia kurang lah kan. Sebab setiap ayat atau setiap kalimat yang ada dalam Al-Quran, dalam kitab para aulia itu mempunyai rahasia, mempunyai keberkatan yang kita kena ambil lah, kita kena himpun ya di dalam hati kita. Oleh sebab itu belajar agama ni, terutama ilmu tasawuf, kena bersabarlah ya, jangan gopoh-gopoh, jangan mengikut hawa nafsu. Terkadang hal ini juga dipanggil al-maqam. Contoh dikatakan si fulan telah dalam maqam syuhud, ya, penyaksian sebagai hal seperti itu. Seperti yang dikatakan oleh Sayyidi Al-Majzubi. Al-Majzubi ini merupakan satu di antara guru kepada guru Al-Imam Sayyidi Ibnu Ajibah radhiyallahu taala anhu Al-Hasani radhiyallahu taala. Apa kata beliau? Saya telah mencapai hakikat, tidak kutemui selainnya. Dan saya juga telah ya, menjadi lega di dalam hal itu. Yang dimaksud dengan hal di sini adalah maqam. Ya, maqam apa dia? Maqam ma'rifah. Ya, tapi beliau menggunakan istilah hal dalam menyebutkan maqam. Ya, macam mana kita boleh paham tentang apa dia pengertian ini? Kita kena bacalah syair-syair seterus dan sebelumnya agar kita boleh paham dengan baik. Boleh kita hadam dengan baik. Oke, kita pergi kepada kaedah kaedah nombor 51. Ya, tentang maqam. Tadi tentang hal kan. Seterusnya tentang maqam. Ringkas ya, singkat aja. Kaedah 51 bukan kaedah, istilah 51, nombor 51. Wa ammal maqamu fa huwa ma yatahaqqaquhu al-'abdu bimunazalatin wa ijtihadin minal adab. Wa ma yatamakkanu fihi min maqamatil yaqin bitakassubin wa tatallubin. Fa maqamu kulli ahadin mawdi'u iqamatihi. Fal maqamatu takunu awalan ahwalan haitsu lam yatamakkanil muridu minha li'annaha tatahawwalu thumma tasiru maqamatin ba'da at-tamkini kat-taubati masalan tahsulu thumma tanqusu hatta tasira maqaman wa hiya taubatun nasuh. وهكذا بقية المقامات وشرطها ألا يرتقي مقاما حتى يستوفى أحكامه فمن لا توبة له لا تصح له إنابة ومن لا إنابة له لا تصح له استقامة ومن لا ورع له لا يصح له زهد وهكذا وقد يتحقق المقام الأول بالثاني إذا ترقى عنه قبل أحكامه إن كان له شيخ كامل وقد يطوي عنه المقامات ويدسه إلى الفناء إن رآه أهلا بتوقد قريحته ورقة fitnatihi menggunakan huruf ta, bukan fitnah menggunakan huruf ta. Kalau fitnah menggunakan huruf ta bermaksud fitnah lah ya, fitnahan. Tapi bila mana menggunakan huruf ta ya fitnah ya, maksud dia adalah ya, kecerdikan ya, kepandaian. Fal ahwalu wa mawahib wal maqamatu makasib. Hadza ma'na al maqam ya bi fathil mim wa amma al muqam bid dhammi fa ma'nahu al iqamatu wa la yakmulu li ahadin munazalatu maqamin illa bi syuhudi iqamati al haqqi ta'ala fi. Wa qala aidan man kanat وفي الحكم من علامات النجح في النهاية الرجوع إلى الله في البداية. الله أكبر. وقال أيضا من كانت بالله بدايته كانت إليه نهايته. Subhanallah. Seterusnya istilah al-maqam. Tadi istilah al-hal. Seterusnya ini
adalah al-maqam. Apa maksud daripada al-maqam? Ya, maqam bukan makna kuburan. Nah, kalau kita tak paham, mungkin kita menyangka bahwa kenapa pula ada pembahasan tentang kuburan? Ya, dalam tasawuf, ya, maqam itu bukan kuburan. Maqam itu adalah seperti mana yang akan beliau jelaskan dan terangkan pada istilah yang ke-51. Al-maqam, kata beliau, ialah sesuatu yang telah direalisasikan seorang hamba dalam jiwanya dengan jalan usaha dan mujahadah, ya, yang dipenuhi, ya, nilai adab. Jadi maqam itu adalah hal yang telah sabit dalam jiwa. Sesuatu hal keadaan kerohanian yang telah sabit, tak bertukar-tukar dah, telah sabit. Misal ada seorang yang bertaubat kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. Mula-mula seseorang ketika mana dia baru lagi nak mulakan taubat tu, taubat itu tak terus bertukar atau tak terus menjadi sebagai maqam. Mula-mula sebagai hal dulu. Menyesal, menangis, ya kan? Demikian juga mencela diri. Istilah dia dipanggil itabun nafs, mencela diri yang dia ini banyak dosa. Itu kan merupakan hal. Dipanggil hal, keadaan yang datang silih berganti. Bila mana dia telah istiqamah dalam melakukan taubat, maka ahwal itu akan hilang. Ahwal itu akan hilang. Dia akan bertukar dengan maqam taubat yang sebenar. Apa dia? Sabit, kukuh dan teguh dalam menjaga diri, ya, untuk tidak melakukan maksiat-maksiat dan dosa-dosa yang menyebabkan timbulnya penyesalan dan kesedihan, ya, ke atas dosa itu, ya, macam itu. Boleh ya? Ini adalah suatu sifat yang telah dicapai atau dikecapi dan ia konsisten dalam sifat tersebut, ya, yang diistilahkan dengan maqamat, tingkatan-tingkatan kerohanian, ya, dengan keyakinan yang sepenuhnya, dengan jalan usaha dan mencari. Jadi maqamat ini boleh kita peroleh melalui usaha kita, ya, taubat misal, kita paksa diri kita dulu untuk menangis, untuk menyesal, kita paksa diri kita untuk senantiasa beristighfar, ya, mencaci dan memaki nafsu kita yang selalu melakukan pelanggaran, kita usahakan teruskan, ya, sampailah pada akhirnya nanti akan bertukar menjadi maqam. Seperti yang saya jelaskan tadi, maqamut taubah atau taubat bila mana telah bertukar menjadi maqam, tanda dia adalah kemampuan dia untuk kemampuan seseorang hamba untuk senantiasa menjaga diri daripada asbab yang menyebabkan seseorang akan menangis dan menyesal atas dosa yang dilakukannya. Maknanya dia jauhkan diri daripada maksiat. Kemampuan seseorang yang telah berjaya menjauhkan dan menjaga diri dia daripada melakukan maksiat. Kalau sekiranya dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia menyesal, ya kan, menangis, mencaci maki nafsu dia, lepas itu keluar daripada bilik tempat dia bertobat, kemudian dia kembali melakukan dosa dan kemaksiatan, maknanya taubat dia belum lagi menjadi maqam, akan tetapi baru setakat, ya, sebagai hal sahaja. Istilah dia dipanggil hal. Allahu akbar. Maka setiap maqam seseorang itulah yang menjadi tempatnya menetap, yang sudah menjadi sifat, lalu bertukar menjadi akhlak. Ya, bermula dengan bermula dengan ahwal atau hal. Setelah itu bila mana hal ini istiqamah, tetap, sabit, maka akan bertukar menjadi maqam. Daripada maqam nanti inilah akan bertukar menjadi akhlak. Ya, bertukar menjadi akhlak. Macam itu. Setiap maqam mempunyai permulaan dan ahwal, keadaan-keadaan tertentu atau suasana yang menjadi tanda kepadanya. Ketika seseorang murid belum menggapainya, ya, dengan kukuh, belum sampai kepada maqam itu dengan kukuh, sesungguhnya ahwal itu biasanya dapat berubah-ubah, ya, sampai akhirnya menjadi maqam apabila ahwal tersebut sudah menetap dan kukuh sebagai sifat asal tanpa perubahan-perubahan. Bila mana dah bertukar menjadi sesuatu yang sabit, tetap kukuh dan teguh, tanpa bertukar-tukar, tak ada keinginan untuk melakukan dosa, tak ada dengar dosa itu macam sesuatu yang menjijikkan lah. Oh, maknanya dia telah
berada pada maqamut taubah yang sebenar. Tapi bila mana ada seseorang yang sekali-sekala merasa jijik dengan dosa dan maksiat, tapi sekali-sekala ada keinginan untuk kembali melakukan dosa itu, na'udzubillah. Maknanya taubat yang ada dalam diri dia belum lagi bertukar menjadi maqam, akan tapi masih lagi dalam bentuk hal atau ahwal. Sebab masih lagi bertukar-tukar, masih lagi berubah-ubah. Sebagai contoh ahwal taubat terkadang-kadang berkurang dengan adanya dosa. Kemudian bertukar menjadi maqam yang diberi nama taubatan nasuha. Apabila ia telah benar-benar meninggalkan dosa, demikian juga dengan maqam yang lain. Ia tidak akan meningkat menjadi maqam lebih tinggi kecuali setelah cukup syarat dan sesuai dengan hukum atau batasan-batasannya. Seseorang tak boleh terus pergi atau meningkat ke maqam yang lebih atas sebelum menyempurnakan maqam yang ada kat bawah. Kebiasaannya macam tu. Dia kena sempurnakan dulu, satu maqam demi satu maqam. Bila mana maqam yang ada kat bawah tu dah sempurna, baru dia meningkat atau pergi kepada peringkat yang kedua. Dan dimulakan dengan maqamut taubah. Maqamut taubah ini merupakan asas kepada seluruh maqam yang ada dalam rohani seorang hamba. Orang yang tidak menempuh proses taubat, maka dia tidak akan sampai kepada maqam inabah, kembali kepada Allah dengan kebersihan hati. Kena ada taubat dulu dah. Dan seseorang tidak akan mampu inabah, maka tidak layak. Seseorang yang tidak mampu berinabah, maka tidak layak baginya maqam istiqamah. Jalan lurus yang diredai. Jadi kena ada taubat dulu, daripada taubat itu kepada inabah, daripada inabah kepada istiqamah. Bila mana ada istiqamah dah, maka bertukar dan pergi kepada maqam yang lain, mungkin maqam wara', selepas itu maqam zuhud, demikian juga seterusnya. Begitu juga atau begitu pula orang yang tidak mempunyai sifat wara', maka tidak mungkin atau mustahil mempunyai sifat zuhud, sebab sifat wara' ini berada di bawah tingkatan atau maqam sifat zuhud. Macam tu. Demikian juga seterusnya. Terkadang maqam pertama disempurnakan oleh maqam kedua. Jika memang ada peningkatan sebelumnya, sebelum yang bersangkutan atau seorang hamba itu menyempurnakan syaratnya di maqam pertama. Terkadang-kadang tapi itu tak selalu terjadi dan berlaku lah. Terkadang-kadang. Hal itu dapat terjadi apabila dia mendapat bimbingan kerohanian yang benar dari seorang syekh yang sempurna ma'rifatnya. Ini satu kabar gembira bagi kita. Bila mana kita belajar di bawah pentarbiahan seorang syekh yang sempurna ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, terkadang kita dibawa dari satu maqam ke maqam yang lain secara melompat-lompat. Allahu Akbar, melompat-lompat. Itu bukan disebabkan karena kehebatan dan kesempurnaan yang ada pada diri kita, akan tetapi disebabkan karena kita berada di bawah pentarbiahan seorang yang pakar yang mempunyai kedudukan yang cukup mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Contoh macam ni. Contohlah macam ni. Kita ada urusan dengan kerajaan lah kan, kita ada urusan dengan kerajaan. Kita kena hantar dokumen tertentu untuk meluluskan satu program yang kita sedang cadangkan lah untuk mendapatkan kebenaran daripada kerajaan. Kalau kita urus seorang tanpa adanya orang dalam yang kita kenal, yang kita rapat dengan dia kan, yang rapat dengan presiden atau rapat dengan menteri, maka kita akan melalui proses pengesahan daripada dokumen itu, daripada seorang kepada seorang, daripada jawatan kepada jawatan yang lain, atau jabatan lah, daripada jabatan ke jabatan yang lain untuk boleh sampai kepada menteri ataupun perdana menteri, akan mengambil masa dan tenaga yang cukup banyak lah. Mungkin boleh siap itu maknanya selesai kalau dalam bahasa Indonesia boleh siap dalam seminggu, 2 minggu, atau mungkin 1 bulan lah kan. Tapi bila mana kita ada orang tengah, kan, orang dekat, orang dalam lah istilah kita, yang rapat dengan PM, yang rapat dengan menteri, maka dia boleh terus bawa proposal kita itu, datang jumpa dengan menteri atau perdana menteri dan bagi tahu, mohon maaf Datuk, ini adalah proposal daripada sahabat saya, dia nak buat satu program. Program apa dia? Misal
zikir berjamaah. Nah, jemput ya orang-orang besar lah, para menteri, demikian juga yang lainnya. Perdana Menteri itu terus bagi persetujuan lah, bagi kebenaran, bagi sign, lepas tu siap bagi bantuan pula kan. Okey, kalau macam tu saya bersetuju sebab program ini sesuai dengan manifesto misalnya, atau sesuai dengan apa yang diinginkan oleh kerajaan, dan insya-Allah kerajaan akan bagi bantuan, bagi sumbangan. Macam tu. Itu bila mana kita berguru kepada seorang yang ma'rifah kepada Allah, ma'rifah dia sempurna, demikian juga mempunyai kepakaran. Okay. Terkadang perjalanan yang dilalui seorang dalam menempuh maqamat juga dapat dipersingkat, ya. Sehingga sampailah dia kepada maqam al-fana, hilangnya rasa kewujudan diri, iaitu apabila seseorang syekh yang sempurna itu melihat kelayakan sang murid dengan adanya keahlian dan kecerdasan atau kecerdikan ya amaliyah dalam dirinya. Seorang syekh ini, seorang syekh mursyid yang ma'rifah dia sempurna kepada Allah, dia akan tengok hal keadaan muridnya. Bila mana dalam jiwa murid dia ini nampak kepakaran, kepandaian, kecerdikan, ya, demikian juga asas ilmu yang kukuh dan luas. Ya, misal hafaz Al-Quran, hafaz ribu-ribu hadis, misalkan dia nampak, oh ini ada kelayakan nih, terus boleh saya hantar dia terus kepada peringkat yang lebih tinggi, tanpa melalui peringkat-peringkat bawah itu, melalui kepakaran daripada syekh itu nak terus bawa kita kepada peringkat yang lebih tinggi. Itulah keistimewaan ya, bila mana kita berguru pada seorang mursyid yang mempunyai kepakaran, mempunyai wawasan keilmuan yang luas, demikian juga mempunyai kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ahwal itu merupakan pemberian Allah Subhanahu wa taala sejak awal. Manakala maqam itu adalah sesuatu yang diperoleh melalui usaha kita, mujahadah kita. Inilah maksud daripada kalimat al-maqam, dengan memfathahkan huruf mim, maqam macam tu kan, dengan harakah fathah atau atas pada huruf mim. Adapun jika kita bagi harakah atau kita bariskan, kita bagi harakah dengan dhammah, muqam, bukan maqam tapi muqam, yaitu dhammah, yaitu baris hadapan, maka huruf mim, pada huruf mim maka bermaksud menetap, sesuatu yang telah menetap. Ya, macam tu. Itu istilah aja. Jadi ada maqam, ada muqam. Kalau maqam bermakna destinasi kerohanian, ya kan, peringkat-peringkat kerohanian. Adapun maqam maksud dia adalah menetap atau sesuatu bermaksud menetaplah macam tu. Ya, menetap. Maqam seseorang tidak akan sempurna kecuali setelah menyaksikan ya, kekal dan tetapnya kewujudan dan kehadiran Allah Subhanahu wa taala di dalam dirinya, yakni dia senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Itulah satu di antara syarat kesempurnaan suatu maqam. Dalam taubat dia senantiasa bersama Allah. Dalam zuhud dia senantiasa mampu menghadirkan hati dia untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Barulah maqam itu dikira sebagai maqam yang kukuh dan sempurna. Ya, maqam bertukar menjadi muqam, macam tu kan. Ya. Dalam kitab Hikam, Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala berkata, di antara tanda keberhasilan atau keberjayaan seorang hamba mencapai penghujung ma'rifah ialah bila mana ya kembalinya seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala pada permulaan perjalanan kerohanian. Bila mana setiap maqam yang dia lalui itu senantiasa sempurna dengan kemampuan seseorang yang boleh senantiasa mengingati Allah dan tenggelam dalam cinta dan rindu serta zikir kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap maqam yang dilaluinya, maka akan sampai kepada kesempurnaan yang sejati. Ya, macam itu. Beliau juga berkata, sesiapapun yang di awal langkahnya bersama Allah dimulakan dengan kehadiran hati bersama Allah, niat yang ikhlas dan kejujuran, ya, hati untuk menempuh perjalanan kerohanian tersebut, maka di penghujungnya nanti juga akan kembali sampai kepada Allah dengan keberjayaan yang diharapkan. Nah, itulah istilah daripada ya, maksud daripada istilah al-hal dan al-maqam. Allahu a'la wa a'lam. Cukuplah untuk kajian kita pertama pada pagi ini daripada kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf.
Para sahabat boleh download lah ke link yang saya ada hantar. Insya Allah petang nanti kita akan membincangkan tajuk tentang al-qabdu wal bastu, qabd dan basat dalam istilah tasawuf. Insya Allah. Seterusnya kita akan membahas kitab yang kedua, yaitu kitab Haqa'iq Anit Tasawuf, karangan daripada Sidi Syekh Al-Imam Al-Mursyid Al-Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'na Allahu bi ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dar. Muka surat 39 daripada kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Muka surat 38 lah. Al-babu tsani al-manhajul amaliyu fit tasawuf. Muqaddimatun muqaddimah. Awalan as-suhbah, tsaniyan al-warisil muhammadi, tsalisan akhdhul ahdi, rabi'an al-ilmu, khamisan mujahadatun nafs, sadisan az-zikru, rabi'an al-mudzakara, dan yang saminan sabi'an al-mudzakara, dan sabi'an tadi 7 ya. Dan yang ke-8 adalah al-khalwah atau al-khulwah. Tapi selalunya yang kita dengar itu khalwah. Walaupun boleh kita baca al-khulwah. Bab kedua akan memperbincangkan tentang metode amali dalam tasawuf. Yang pertama tadi adalah teori tentang tasawuf. Yang kedua pula metode dia, manhaj amali dalam tasawuf ini. Tak cukup setakat teori je kan, tak cukup setakat ilmu je, kena ada manhaj atau cara nak mengamalkan ilmu itu. Bab yang kedua ini mencakupi pembahasan yang pertama tentang muqaddimah. Tentang muqaddimah. Muqaddimah dulu, lepas itu tajuk yang pertama di bawah muqaddimah itu adalah suhbah. Pewaris Muhammadi, atau membincangkan tentang guru yang layak kita jadikan sebagai mursyid. Yang ketiga adalah tentang bai'ah, pengambilan sana zikir. Demikian juga tentang ilmu. Yang kelima pula tentang metode atau tata cara bermujahadah. Yang keenam tentang zikir dan kaifiyah dia. Yang ketujuh pula tentang al-muzakarah, dan yang ke-8 berkenaan dengan al-khalwah atau khulwah. Sama aja, boleh baca khalwah, boleh baca khulwah. Kita mulakan pada muqaddimah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin. Muqaddimah. تبين لنا في الباب السابق أهمية التصوف ومنزلته في تكوين الشخصية المسلمة المتكاملة، وأنه تطبيق العملي للإسلام، وأنه يهتم بإصلاح ظاهر العبد وإمارة باطنه وتقويم خلقه وتصحيح عباداته ومعاملاته. وإن السادة الصوفية لا يكتفون بأن يوضحوا للناس أحكام الشرع وآدابه بمجرد الكلام النظري، ولكنهم بالإضافة إلى ذلك يأخذون بيد تلاميذهم ويسيرون به في مدارج الترقي، ويرافقونه في جميع مراحل سيره إلى الله تعالى، يحيطونه برعايتهم وعنايتهم ويشملونه بعطفهم وحنانهم، ويوجهونه بحالهم وقالهم. الله أكبر. وينهضون به بعلو همتهم وعظيم صدقهم، يذكرونه إذا نسي ويقومونه إذا انحرف، ويتفقدونه إذا غاب وينشطونه إذا فتر. الله أكبر. وهكذا يرسمون له المنهج العملي الذي يمكنه به أن يتحقق بأركان الدين الثلاثة: الإيمان والإسلام والإحسان. إن الصوفية أرباب أعمال وأحوال، لا أرباب دعاوي وأقوال. فما أسهل الكلام والتعليم، وما أصعب العمل
Ya. Wa ma as'abal amal wat tatbiq. Wa ha nahnu na'ridu fi hadzal babi ahamma turqil amaliyati allati yutabbiquha rijalut tasawuf lil wusuli ila ridha'illahi ta'ala wa ma'rifati. Wa ma hadzal manhaju al amaliyyu illa tatbiqan lil kitabillahi ta'ala wa iqtida'an bi rasulih sallallahu alaihi wasallam wa bi ashabihi al-kiram ridwanullahi alaihim. Inna sufiyata lam yabtadi'u manhajan wa lam yabtakiru usluban walakinnahum saru mutbi'ina atau muttabi'ina li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qawlan wa amalan wa akhlaqa. Muqaddimah daripada bab yang kedua, ya, telah jelas kepada kita dalam bab yang selepas, ya, tentang yang lepas, yang sebelum ini maksud dia, tentang kepentingan tasawuf serta kedudukannya dalam membentuk syakhsiyah atau kepribadian. Syakhsiyah itu maknanya kepribadian yang baik seorang muslim dan sempurna. Ilmu tasawuf merupakan pelaksanaan amali kepada agama Islam. Tasawuf itu adalah pelaksanaan atau praktikal amali daripada nilai-nilai syariat. Ya kan? Ia mengambil berat dengan memperbaiki yang zahir. Ya, mula-mula yang diperbaiki adalah zahir seorang hamba. Pakaian dia, cara berjalan dia, cara makan, demikian juga yang lainnya. Diperbetulkan oleh ilmu tasawuf. Yang kedua, mengimarahkan batinnya, mengimarahkan batin. Dengan tawakal, taubat, demikian juga pasrah, sifat tawadu, demikian juga akhlak-akhlak kerohanian yang lainnya. Seterusnya memperteguhkan akhlak serta memperbetulkan ibadah dan muamalah seorang hamba. Jadi tasawuf ini bukan setakat mengajarkan tentang ibadah batin saja, ibadah kerohanian, juga mengimarahkan, mengajak kita untuk menjaga rusum al-Islam, marasimul Islam, ya, syiar-syiar Islam lah istilah kita. Dan juga mengajarkan kepada kita tata cara untuk bermuamalah dengan alam semesta, ya, dengan kerajaan, ya, dengan alam sekitar kita, ya, dengan kereta kita, ya, dengan selipar kita. Dalam tasawuf kita diajarkan cara bermuamalah dan berinteraksi dengan seluruh makhluk. Ya, cara kita guna selipar, ada cara dia dalam pandangan tasawuf. Cara kita masak, cara kita makan, cara kita tidur, cara kita bersama dengan pasangan kita. Demikian juga cara kita memandang sesuatu dengan mata dan pikiran kita. Ada cara dia dalam ilmu tasawuf diajarkan adab-adab dan tata cara tentang perkara-perkara tersebut. Demikian juga diajarkan tentang bagaimana kita berinteraksi dan bertaamul dengan takdir yang sedang berlaku ke atas diri kita. Sama ada rasa sedih, rasa gembira, demikian juga susah, miskin, kaya, senang, sakit, ya, sehat, corona, bukan corona. Semuanya diatur dalam tasawuf. Oleh karena itu para aulia yang telah mengecapi zauq, daripada zauq maknanya rasa dalam bahasa Indonesia. Rasa tasawuf ini kehidupan dia rileks, dia santai. Sebab dia orang dah belajar dah. Demikian juga telah mempraktikkan, terbiasalah dengan tata cara dan adab-adab dalam berinteraksi atau bermuamalah dengan apapun jua daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala setelah menyempurnakan adab dan adab dan juga hubungan kerohanian mereka bersama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya macam ni, perbetulkan dulu hubungan kita dengan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan perbetulkan hubungan kita dengan sesama makhluk. Itu kaedah dia. Sesiapa orang yang hubungan dia dengan Allah baik, maka Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki, memperbetulkan hubungan dia dengan makhluk. Tak payah susah-susah hati, susah-susah diri nak memperbetulkan hubungan kita dan makhluk. Tak payah. Kita mulakan dulu, ya, dengan memperbetulkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai zat yang muharrik. Dialah yang menggerakkan kita, dialah yang mengatur segala-galanya. Bila mana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala telah pun baik, mesra lah istilah kita, ya, rapat, penuh dengan cinta dan kasih sayang, maka Allah Subhanahu wa taala dengan sangat mudah untuk memperbetulkan hubungan kita dengan sesama makhluknya. Nah, macam itu. Tapi bila mana hubungan kita dengan Allah tak betul, tak elok lagi, memang beratlah. Walaupun kita mencoba nak memperbetulkan, memperbaikilah, ya, hubungan kita dengan makhluk 1000 tahun tak boleh.
Sebab asal daripada perhubungan yang baik bersama makhluk itu dimulakan dengan perhubungan yang baik dan mesra bersama Allah Subhanahu wa taala. Perbetulkan hubungan kita dengan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan perbetulkan hubungan kita dengan sang makhluk. Itu kaidah dia. Seterusnya kata beliau, tidak memadai bagi tokoh-tokoh sufi dengan hanya menjelaskan kepada manusia tentang hukum-hukum ya serta adab-adab syara. Ya, dengan kalam teori semata-mata, tetapi di samping perkara tersebut mereka membimbing murid-murid ya, berjalan bersama mereka di jalan peningkatan, menjadi teman pembimbing dalam semua peringkat perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam itulah seorang mursyid, dia akan senantiasa membersamai, menemani murid dia step by step, ya khutwatan pada setiap langkah dia, pada setiap peringkat dia, senantiasa dijaga, diawasi, mendapatkan dia perhatian dan mendapatkan bimbingan, tunjuk ajar daripada guru dia. Itulah senangnya kita bila mana kita ada mursyid. Kalau tak ada mursyid, siapa yang menjaga kita? Siapa yang bagi nasihat kepada kita? Siapa yang mengingatkan kita bila mana kita lalai? Tak ada kan? Ya. Alhamdulillah bila mana kita jumpa dengan mursyid, kita ada mursyid, itu adalah anugerah yang luar biasa lah, cukup sangat kalau dalam bahasa Indonesia, kalau dalam bahasa Melayu cukup ya, sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga senantiasa menjaga dan membantu, kita dijaga, dibantu. Ada masalah-masalah dia akan bantu kita. Kita tergelincir dalam dosa, dialah yang membantu kita untuk bangkit dan untuk kembali melakukan perjalanan kerohanian kita menuju kepada Allah. Tapi kalau kita tak ada guru, ketika kita tersungkur atau jatuh dalam suatu kesilapan, nak bangkit daripada kesilapan itu memang berat lah. Terkadang-kadang ambil masa dalam seminggu, 2 minggu ya. Tapi bila mana kita ada guru terus bagi tahu, oh cara dia macam ni, jangan lalu kat sini, kena lalu kat sini. Bila mana awak lalu kat sini, perjalanan dia jauh ni, kena lalu kat sini. Macam itulah. Alhamdulillah bila mana ada guru. Demikian juga bersikap lemah lembut dan kasih sayang serta menunjukkan mereka dengan hal dan perkataan. Seorang mursyid macam itu, dia kasih sayang, lemah lembut kepada murid dia dan senantiasa bagi tunjuk ajar kepada murid dia sama ada dengan perkataan ataupun dengan praktikal amali. Ya, praktikal amali melalui akhlak. Melalui ketinggian himmah, semangat, maksudnya himmah itu adalah semangat, dan kejujuran yang ada, mereka membangkitkan himmah atau semangat murid-murid, para murid, mengingatkan mereka apabila mereka lupa, meluruskan apabila bengkok, ya, berseleweng lah istilah kita, mengambil berat terhadap perjalanan, ya, walaupun perjalanan berjauhan, serta mencergaskan mereka apabila mereka lemah. Jadi walaupun guru kita jauh, kita senantiasa mendapatkan bimbingan sekurang-kurangnya melalui doa. Guru kita akan senantiasa mendoakan kita, ya Allah, ampunilah dosa murid-muridku, ya Allah, bimbinglah mereka, ya Allah, kasihanilah mereka, ya Allah, redailah mereka, ya kan, mudahkanlah perjalanan mereka. Macam tu seorang mursyid. Ya, seorang mursyid macam tu. Ya, dia mempunyai kewajiban untuk senantiasa bagi sokongan, doa, demikian juga tunjuk ajar kepada murid-muridnya. Walaupun daripada kejauhan, ya, jauh kan, di luar negara misal, dia akan senantiasa bagi nasihat. Sekurang-kurangnya doa an zahril ghaib, doa dari kejauhan. Begitulah mereka melakarkan metodologi amali kepada murid-muridnya. Ya, dengan metode ini mereka benar-benar akan dapat melaksanakan rukun agama yang 3, yaitu Islam, iman, dan ihsan, dengan berkat bimbingan daripada seorang mursyid atau guru murabbi. Sesungguhnya ahli tasawuf ialah golongan yang melakukan amalan serta mempunyai ahwal, dan bukan golongan yang hanya mendakwa dan pandai berkata-kata sahaja. Jadi seorang sufi atau ahli tasawuf yang sebenar adalah seorang yang ada maqam, demikian juga ada ahwal, dan bukan setakat dakwaan, ya, dan perkataan-perkataan saja. Dia kena ada praktikal amali.
Alangkah senangnya untuk bercakap dan mengajar orang lain, tetapi alangkah susahnya untuk beramal dan melaksanakannya. Allah Akbar. Ya, bab cakap ini memang siapapun boleh buat lah. Boleh je. Sama ada orang pandai ke, orang jahil ke, tua, muda, lelaki, perempuan, semua boleh cakap. Tapi nak mengamalkan atau mempraktikkan ya ilmu dengan amali atau dengan manhaj amali itu memang tak semua orang ya boleh buat, kecuali bila mana dia mempunyai hemah atau mempunyai semangat dan disokong oleh seorang guru, seorang coach lah kalau istilah kita, pembimbing ya, atau mursyid yang boleh membangkitkan semangat dia ya, menggenggam tangannya untuk berjalan dengan penuh semangat dan penuh harapan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam bab ini penulis bentangkan jalan amali ya, terpenting, jalan amali terpenting yang dilakukan oleh para tokoh-tokoh sufi untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala serta ma'rifah terhadapnya. Metode amali ini tidak lain dan tidak bukan adalah pelaksanaan terhadap kitab suci Al-Qur'an, kitab Allah Subhanahu wa taala serta mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat baginda yang ya, mulia dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya para sufi tidak membuat dan mereka cipta ya, metodologi serta cara dakwah tersendiri, tetapi mereka berjalan mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, sama ada dari segi kata-kata, amalan maupun akhlak. Jadi para sufi ini bukanlah pencipta manhaj, manhaj itu memang semula ada daripada baginda Rasulullah SAW. Dia orang setakat menyusun manhaj yang telah diwariskan oleh baginda Rasulullah SAW, mengikut kadar kemampuan dan kapasiti mereka untuk mengamalkannya. Dia orang susun macam itu. Jadi manhaj yang dipraktikkan atau diamalkan di negara kita, misalkan Asia Tenggara, mungkin tak sama dengan manhaj ya, dan metode yang dipraktikkan oleh negara yang lain, sebab adat istiadat kita berbeza kan. Kita orang Melayu, kita orang Indonesia, ya kita orang Brunei, itu tak mempunyai karakter dan adat istiadat budaya yang sama dengan orang Arab, demikian juga orang Barat. Jadi guru itulah atau seorang mursyid lah nanti yang akan menyesuaikan manhaj macam mana yang sesuai untuk diri kita mengikut keadaan negara di mana kita bertempat tinggal pada masa itu. Ya. Seterusnya tajuk tentang as-suhbah. Tajuk tentang suhbah ini cukup luas dan panjang. InsyaAllah akan kita teruskan secara berperingkat. InsyaAllah nanti ya, sore nantilah, petang istilah bahasa Indonesia sore atau petang, nanti pukul 5.30 atau pukul 5 suku lah kita akan jumpa kembali untuk meneruskan kajian kita. Moga-moga petang dan sampai kepada malam nanti ya, kita boleh menyelesaikan satu tajuk yang cukup luas ini, yaitu suhbah ya. Lepas itu barulah kita masuk kepada pembahasan yang yang kedua, itu al-bahtsu 'anil warisil Muhammadi. Wallahu a'la wa a'lam. Dan para sahabat yang ingin menyimak pembacaan kitab asal dia boleh download dulu link yang dah saya hantar ke Facebook tuh. Wallahu subhanahu wa ta'ala ala wa. Sebelum kita tutup ya, kita bersurai, kita membaca selawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 11 kali dengan selawat yang ringkas. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat ya menunaikan ya
kewajiban-kewajiban kehambaan kita kepada Allah. Ilal liqa, wassalam.